Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Jika Menteri Besar Perlis rasa memang beliau ada buat salah, elok segeralah letak jawatan. Menteri Besar Perlis Muhammad Syukri Ramli dilaporkan sudah selesai memberi keterangan kepada SPRM dan telah pun dibenarkan pulang. Beliau dipanggil ke pejabat SPRM di Putrajaya pagi tadi iaitu hanya sehari selepas sebuah laporan berdasarkan sumber agensi tersebut mendedahkan seorang pemimpin kanan di negeri Utara Tanah Air sedang disiasat berkaitan kes rasuah. Sumber SPRM memberitahu pemimpin yang tidak dinamakan itu disyaki melantik beberapa syarikat yang dipercayai mempunyai kepentingan dengannya bagi projek pembekalan kerajaan dianggar bernilai RM300,000. Perbuatan itu dilakukan pada Januari dari Januari 2023 hingga Mac 2024 lalu. Pemimpin itu juga disyaki melantik beberapa syarikat bagi kerja-kerja baik pulih dan penyelenggaraan jalan yang melibatkan peruntukan pejabat menteri besar kira-kira 1 juta ringgit yang dipercayai mempunyai kaitan atau kepentingan dengan anak pemimpin berkenan. Projek berkenan dipercayai dimonopoli oleh anak pemimpin terbabit dengan menggunakan beberapa lesen syarikat-syarikat di bawah kawalannya. Syarikat-syarikat itu turut disyaki mengemukakan dokumen yang mempunyai butiran palsu bagi kerja-kerja terbabit selain diberikan komisen kira-kira 5% daripada nilai projek. Antara kerja-kerja yang dilakukan adalah melibatkan pembekalan air mineral serta pembekalan hamper dan cenderahati kata sumber itu lagi. Sebelum ini pada 24 April lalu anak Muhammad Shukri adalah antara enam individu yang direman SPRM bagi membantu siasatan dalam kes pemalsuan dokumen tuntutan palsu berjumlah RM600,000 dikatakan turut direman ialah pegawai kanan di Pejabat Menteri Besar Perlis suspek yang ditahan berusia antara 27 hingga 37 tahun itu dikendaki bagi membantu siasatan berkaitan pelaksanaan projek pembangunan prasarana seperti membaik pulih, menyelenggara, perbekalan dan perkhidmatan di seluruh Perlis sejak tahun 2022 Siasatan dipercayai juga menjurus kepada tuntutan palsu terhadap kerja yang tidak dilaksanakan Suspek yang dipercayai juga menjurus kepada tuntutan palsu terhadap kerja yang tidak dilaksanakan Suspek yang ditahan itu dipercayai berperanan sebagai pemilik syarikat kontraktor dan pejabat awam di Pejabat Pentadbiran Setiausaha Kerajaan Negeri dan Pejabat Menteri Besar Perlis, kata sumber. Dalam keseluruhan kes yang ini yang kini menjadi perbualan di seluruh negara, selain ia amat mengejutkan kerana Muhammad Sukri belum pun setahun setengah memegang jawatan Menteri Besar, hanya dirinya juga yang tahu sama ada beliau dan anaknya terlibat dalam kes yang sedang disiasat SPRM itu atau sebaliknya. SPRM sudah pasti mengumpul bukti dan keterangan untuk proses pendakwaan di mahkamah. Dalam waktu terdekat ini kiranya sudah cukup bukti untuk mereka berbuat demikian. Tetapi sebagai pemimpin politik sebuah parti Islam yang seharusnya mereka paling jauh daripada terjerumus dengan kes-kes sakau seperti ini. Tambahan lagi anak Muhammad Sukri itu juga dikatakan adalah menantu kepada Presiden PAS Hadi Awang. Tindakan awalan yang terpuji haruslah dilakukan dengan kadar segera. Tindakan terpuji itu tidak lain ialah Muhammad Syukri mesti secara sukarela melepaskan jawatannya jika benar beliau terlibat dalam salah guna kuasa seperti yang telah disiasat oleh SPRM itu jangan tunggu diheret ke mahkamah untuk berbuat demikian tanya diri sendiri ketika di atas tikar sembahyang beliau dalam hal ini mesti jujur kepada dirinya jujur kepada partinya jujur kepada rakyat dan jujur kepada Tuhan Tulis Sabudin Hussein Sekian untuk kali ini Ikuti terus ulasan selepas ini Salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel Kali ini giliran Fadli pula Kena setapak di muka Apabila baru-baru ini Cuba nak mempermalukan Cuba nak uh, mencungkil rahsia Calon Pakatan Harapan Dalam pilihan raya di KKB Kali ini, pemuda Pakatan Harapan menyoal Fadli. Kenapa Presiden PAS hantar cucu ke sekolah jenis kebangsaan China? Dipetik daripada Malaysia kini. Pemuda Pakatan Harapan PH membidas Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sari kerana mempolitikkan latar belakang pendidikan calon Pakatan Harapan pada pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baharu Pang Sotau. Ketua penerangannya Amar Atan berkata Fadli sebaliknya perlu mempersoalkan mengapa Presiden PAS Hadi Awang hmm. menghantar cucunya ke sekolah jenis kebangsaan Cina. Ketua penerangan PAS Fadli Sari adalah bukti parti tersebut hipokrit dan resis cuanya untuk menjatuhkan calon perpaduan di Kuala Kubu baru Pang Sotau dengan bermain isu sekolah Vancouver hanya kerana saudari Pang berbangsa Cina amat dikesali. Hakikatnya saudari Pang fasih berbahasa Melayu dan telah dibuktikan dengan keputusan SPM yang cemerlang termasuk E untuk subjek bahasa Melayu. Tidak diketahui pula sama ada Fadli berjaya mendapat grade A dalam SPM kata Amar dalam satu kenyataan hari ini. Pang sebelum ini berkongsi keputusan SPM dan UPSR yang menunjukkan keputusan cemerlang semua A selepas dia dicabar Fadli agar mendedahkan keputusan berkenan. Calon berusia 31 tahun itu mengambil SPM pada tahun 2010 dan mendapat keputusan semua A meliputi A+, A dan a Pelajar sekolah menengah Chong Hua di Port Dickson Negeri Sembilan itu turut mendapat keputusan lebih baik dalam mata pelajaran Bahasa Melayu A dan Bahasa Inggeris A+, berba berbanding Bahasa Cina A-. Sementara itu Amar meminta Fadli bertanya kepada Abdul Hadi mengapa cucunya menerima pendidikan di sekolah vernakular. Perkara ini pernah disahkan oleh mantan setiausaha Dewan Himpunan Penyokong PAS sebelum ini. Malah ahli Parlimen Temerlu Salamiah Muhammad Nor yang turut merupakan ahli PAS juga menghantar anaknya ke sekolah jenis kebangsaan Cina. Apakah Hadi dan Salamiah hilang kepercayaan terhadap sekolah kebangsaan? Atau adakah dengan memasuki Sekolah jenis kebangsaan Cina, cucu Hadi dan Awang uh, dan juga anak Salamia sudah hilang rasa patriotik terhadap Malaysia soalnya. Dia turut menggesa pengundi KKB menilai sendiri sama ada mereka mahu mengundi perikatan nasional yang terdiri daripada pemimpin seperti Fadli. Bukan budaya kita untuk membenih rasa benci terhadap kaum lain. Kepada Fadli, mesej saya kepada anda, resis dan hipokrit, simpan tepi, kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, ada yang kata, dah level walau nak kata apa lagi, dari sampai bawah sama aja, kata Mr. Sakau di ruangan komen. Sami Velu kata, minah lebay MP Kapar pun hantar anak dia ke sekolah Cina pun juga. Red Perot kata Fadli bukan pemimpin bertaraf kebangsaan Dia cuma pemimpin bertaraf kedaerahan atau negeri Ibarat pemain bola level tak sampai ke tahap pemain kebangsaan Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini kali pertama berita mengatakan, menyebut Anwar Ibrahim dah benar-benar marah Anwar ini sudah disebut antara orang pemimpin yang ada di dunia ini Yang paling penyabar, mudah mengampun dan tidak menyimpan dendam Jarang sekali beliau marah Tapi kalau dah marah, hmm, kita pun tak tahulah apa akibatnya Menurut Sabudin, sumbat, uh, sumbat pemfitnah Kasino di Forest City ke penjara ini tanda Perdana Menteri ke-10 sudah benar-benar marah. Dengan istilah lain, kata lain, sudah tak tahan lagi, Anwar Ibrahim akhirnya benar-benar marah. Anwar Ibrahim berkata, mereka yang sengaja memfitnah konon kerajaan mahu membuka kasino di Forest City Johor, seharusnya disumbat ke dalam penjara. Perdana Menteri berkata, pihak yang mencetuskan isu itu tiada modal kerana sengaja membuat tohmahan dan mencipta fitnah sesuka hati kepada pemerintah senang-senang beri tohmahan fitnah sesuka hati mereka tak ada modal lain kononnya Anwar dah lulus kasino di Johor kata beliau apa benda ni tak pernah saya dengar tak pernah orang usulkan dan yang dipertuan agung sultan ibrahim tak pernah mahukan kepada saya maklumkan kepada saya untuk ada kasino dan perjudian di sana kata Anwar Ibrahim. Jadi temuan ini dari mana? Jawapannya dari penjahat-penjahat sebenarnya kata Anwar Ibrahim. Dan yang lebih uh, mengejutkan jika mereka ini sebenarnya boleh jadi kata Anwar Ibrahim, jadi mereka ini sebenarnya boleh ganti bilik-bilik saya di penjara Sungai Buloh ketika Anwar Ibrahim mengatakannya pada sambutan Hari Pekerja 2024. Beliau turut mengingatkan, mana-mana pihak tidak menyebarkan kenyataan yang tidak berasas, termasuk menyentuh institusi raja dalam membuat toh mahan. Nak kritik tidak mengapa, kamu kritik Perdana Menteri tidak mengapa sebab saya boleh jawab, kata Anwar. Ini kamu kritik raja-raja yang kita sanjung dan muliakan dan ada dalam perlembagaan, kata beliau lagi kalau kita ada sistem raja tak boleh dijadikan macam orang politik serang sesuka hati kata Anwar kalau saudara serang apatah lagi fitnah jawapannya pendakwaan hukuman dan penjara jadi jangan marah saya konon saya tidak demokratik keras dan kuku besi katanya Sebelum ini Anwar menafikan laporan yang mengatakan kerajaan sedang menimbangkan untuk mengeluarkan lesen kasino kedua bagi Forest City selepas genting Highlands menyifatkan ia sebagai tidak betul dan bohong semalam ahli parlimen atau ahli bersatu maaf saya semalam ahli bersatu Badrul Hisham Syarin atau Cik Guban mengaku tidak bersalah di Mahkamah Syesyen Johor Bahru atas pertuduhan menyiarkan penerbitan menghasut berhubung projek kasino di Forest City menerusi media sosial Jumat lalu terbaru penulis blog Wan Muhammad Azri Wanderis di Reman 2 hari hingga esok atas dakwaan membuat kenyataan berbau hasutan terhadap yang di Pertuan Agong Dibetik daripada sebudin.com bersumberkan Free Malaysia Today ikuti terus ulasan selepas ini Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Inilah berita yang kita tunggu-tunggu yang sepatutnya sudah lama dibuat oleh Anwar Ibrahim Yaitu Anwar mahu saman individu sebar fitnah isu kasino Ha, ini dapat kredit paling tinggi dalam media sosial hari ini ramai yang kata mereka setuju kalau boleh segeralah kalau boleh esoklah Anwar Ibrahim Saman individu sebar fitnah tersebut itu yang pertama yang kedua selain daripada menyaman mereka Saman dengan luar biasa supaya mereka serik. kalau boleh kata mereka samanlah 1 triliun kah 100 juta kah atau 1 bilion kah 10 bilion kah kata mereka biar mereka um dapat pengajaran daripada tindakan menyebar fitnah isu kasino itu. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim mengesahkan atau menegaskan mana-mana pihak yang mengaitkan beliau dengan kerajaan dan dengan dakwaan ada perbincangan mengenai projek lesen kasino di Forest City perlu diambil tindakan undang-undang kata beliau. Menyifatkan pihak berkenaan tiada modal politik Anwar berkata yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim tidak pernah menyebut kepada beliau minat baginda untuk mengadakan tempat perjudian di Forest City. Duli Yang Maha Mulia Yang di Pertuan Agong tidak pernah pun menyebutkan kepada saya minat untuk adakan perjudian di sana kata Anwar Ibrahim. Jadi datang dari mana dari penjahat-penjahat semua inilah. Mereka ini yang sepatutnya ganti bilik-bilik saya di penjara Sungai Buloh kata Anwar ketika berucap pada majlis sambutan Hari Pekerja 2024 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC hari ini. Anwar berkata walaupun pihak-pihak dalam kerajaan terbuka menerima kritikan namun beliau mengingatkan individu-individu berkenaan agar tidak mengkritik institusi raja-raja. Kamu singgung raja-raja dan raja-raja itu institusi negara yang kita sanjung dan muliakan. Serta ini ada dalam perlembagaan. Kita ada sistem raja, tidak bolehlah dijadikan macam orang politik serang sesuka hati dan ini memang tidak boleh katanya. Beliau berkata demikian susulan ada individu-individu yang sengaja membuat tohmahan dan mencipta fitnah berhubung isu kasino. Sebelum ini, sebuah portal berita antarabangsa memetik sumber sebagai mendakwa Malaysia sedang berunding dengan beberapa taikun untuk menubuhkan kasino di Forest City dan Anwar didakwa telah bertemu dengan pengasas berjaya Kop Vincent Tan dan Lim Kho Te dari kumpulan genting untuk berbincang mengenainya. Laporan itu turut mendakwa wakil yang dipertuan Agung Sultan Ibrahim serta pegawai kanan kerajaan lain turut hadir pada mesyuarat itu dan perbincangan mengenainya masih di peringkat awal. Satu komen daripada netizen berkait isu ini, Jimmy Page kata, Perdana Menteri Anwar Ibrahim kena jugalah saman Bloomberg samanlah sebanyak-banyaknya ada netizen kata, iya daripada menyaman di Malaysia saja, lebih baik juga menyaman Bloomberg yang telah menyiarkan isu tersebut. Kata mereka, nakal. Edimdu macam mana? Kata beliau lagi. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera, Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini satu dakwaan Anwar Ibrahim yang paling kita tunggu dan kita berikan kredit tepukan paling gemuruh. Selepas atau semasa Anwar Ibrahim uh, menyampaikan berita paling gembira kepada seluruh penjawat awam Malaysia, pada masa yang sama Anwar Ibrahim turut mendedahkan, Tohmahan Kasino disebar penjahat sebenar, kata beliau. Saudara ramai netizen termasuk saya setuju bahawa Tohmahan Kononnya Kasino, telah diluluskan dan akan dibincangkan untuk dibina di Forest City disebarkan dan memang kita setuju apabila Anwar Ibrahim kata itu dalang menohma atau dalang menyebar kasino, kes kasino itu itulah penjahat yang sebenar betul lah kan bayangkan sumber itu memberitahu Bloomberg Bloomberg pula tak siasat-siasat lagi terus saja paparkan Akhirnya apa jadi? Ramailah yang menuduh sini sana memfitnah Free-free dapat dosa fitnah Pihak yang menyebarkan fitnah mengenai pembukaan kasino di Forest City di Johor Kata Anwar merupakan penjahat dan wajar dihukum Malah kata Perdana Menteri pihak terbabit itu wajar ditempatkan di penjara Sungai Buloh Yang pernah menjadi tempat tahanannya Berutap, berucap di majlis sambutan Hari Pekerja 2024 bertemu pekerja kesuma bangsa di Putrajaya hari ini Anwar berkata dia tidak pernah mendengar atau diusulkan agar pusat perjudian dibuka di Forest City Kata Anwar senang-senang saja mereka buat tohmahan buat fitnah sesuka hati mereka tak ada modal lain Oh, kononnya Anwar dah luluskan kasino di Johor, kata Anwar. Apa benda ni kata Anwar lagi. Tak pernah saya dengar, tak pernah ada orang usulkan. Dan yang di Pertuan Agong iaitu Sultan Ibrahim juga tidak pernah memaklumkan kepada saya untuk ada kasino serta perjudian di sana kata Anwar Ibrahim. Jadi tuduhan ini dari mana? Apalagi daripada penjahat-penjahat sebenarnya kata Anwar. Jadi mereka ini sepatutnya atau sebenarnya patut Ganti masuk bilik-bilik saya di penjara Sungai Buloh kata Anwar Ibrahim. Beberapa hari lalu, Bloomberg yang memetik sumber tidak didedahkan mendakwa kerajaan meluluskan rancangan membina kasino sebagai sebahagian daripada langkah menghidupkan semula projek Mega Forest City. Dak dakwa laporan itu pertemuan di antara wakil Anwar dan Agong telah mengadakan pertemuan dengan dua taikun terkenal iaitu pengasas berjaya Kop Berjaya Vincent Tan serta Lim Kote Genting Group pada minggu lalu. Berjaya sudah membuat laporan polis pada 26 April lalu agar sumber yang tidak dinamakan dan dipetik belum begitu dapat dikesan. Genting Group juga sudah membuat penafian terhadap laporan tersebut. Seorang penyokong Perikatan Nasional Badrul Hisham Sarin sudah ditahan polis Berhubung isu pada 27 April lalu Kumpulan hak asasi manusia suaram hari ini menganggap tindakan kerajaan ke atas pengkritik Sebagai langkah keras menyekat kebebasan bersuara dan wajar dihentikan segera Suaram berkata demikian sebagai mengulas pendakwaan ke atas seorang petani di Butterworth, Pulau Pinang Kerana membuat hantaran bersifat menghasut dan mengaitkan agong dengan kegiatan perjudian Anwar berkata tidak mengapa jika ada pihak yang tidak bersetuju dengan kerajaan dan mengkritiknya. Kamu singgung Perdana Menteri, saya boleh jawab. Tapi kamu singgung Raja-Raja, Raja-Raja itu sebuah institusi negara yang dimuliakan dan ada dalam perlembagaan, kata Anwar lagi. Beberapa komen dari penan netizen berkait isu ini antaranya ialah, mereka kata sumbat saja para penjahat sebenar itu ke dalam penjara. Ada juga yang menulis si batu pengacau layak duduk dalam sel sungai bulu sekurang-kurangnya lima tahun kata Green Tiger. Hmm. Golden Gecko kata nanti uh, perlu cepat-cepatlah sudah kawan dengan parti kata satu orang lagi. Si Guban hanya baca apa yang belum bertulis kata Jimmy Page. Ah sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Akhirnya, orang yang paling ditunggu-tunggu rakyat Malaysia Untuk disiasat SPRM ataupun PDRM Akhirnya dicekup Ini adalah sebab mengapa Papa Gomo Dicekup atau ditahan direman oleh pihak polis Rupa-rupanya kes uh, Papa Gomo ini bukanlah kes yang sembarangan bukan kes biasa-biasa, bukan kes kecil-kecilan ataupun terpencil. Tetapi itulah ada juga orang ni yang tak pandai serik-serik, sering kali saja membuat sesuatu yang um, boleh menyusahkan diri sendiri. Hari ini disahkan perlu polis, uh, polis mencekup Papagomo kerana kes hasutan terhadap Agung. Saudara di dalam uh, kes di mahkamah membabitkan politik dan juga se sebagainya. Antara kes yang paling mendapat perhatian yang boleh dianggap berat ialah kes apabila berkait dengan hasutan. Ketua Polis Negara Razarudin Hussein menegaskan atau mengesahkan penahanan penulis blog kontroversi Papagomo kerana didakwa mengeluarkan kenyataan berbaur hasutan terhadap Yang di-Pertuan Agong. Reza Rudin berkata, Pepagumo atau nama sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris ditahan di rumahnya di Setapak, Kuala Lumpur sekitar tengah hari tadi. Ya boleh disahkan, kata Reza Rudin kepada Malaysia Kini. Ketika diminta mengulas hantaran media sosial yang memaparkan video pendek dua anggota polis menahan Papa Gomo. Dia berkata Papa Gomo akan dibawa ke balai polis daerah Dangwangi untuk siasatan ...dan akan direman mengikut Akta Hasutan 1948... ...serta Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Difahamkan penahanan itu berdasarkan laporan polis... ...yang dibuat terhadap video yang disiarkan di media sosial semalam... ...apabila Papa Gomo mempertikai pertemuan yang dipertuan agung... ...Sultan Ibrahim Sultan Iskandar dengan pengasas kekemat Chai Ki Chan pada kemuncak kontroversi mengenai stoking dicetak dengan kalimah Allah. Dalam video sama, Papa Gumo juga difahamkan mendakwa Agong telah mengarahkan supaya ahli jawatan kuasa penerangan bersatu Badrul Hisham Saarin atau lebih dikenali sebagai Cik Gubad didakwa mengikut akta khas sutan. Ini satu dakwaan yang paling liar dan memang paling Uh, panas sekali dinyatakan oleh Papa Gomo dalam video itu Papa Gomo difahamkan mendakwa Agong telah mengarahkan supaya ahli Jawatan Kuasa Penerangan Cek Gubad didakwa mengikut Akta Hasutan berani juga lah kan kita harus memuji juga tindakan Papa Gomo yang cukup berani ini tapi jangan ditiru kerana tindakan itu memakan diri sendiri tindakan Papa Gomo berani mendakwa agong mengarahkan supaya Cik Gubad didakwa mengikut akta hasutan adalah satu tindakan yang boleh dianggap amat biadab. Cik Gubad telah minta dibicarakan atas tiga pertuduhan menghasut dan mengeluarkan kata-kata fitnah terhadap yang di Pertuan Agong. Dua kes pertama di Kuala Lumpur berkaitan kontroversi kekemat manakala Pertuduhan kes yang ketiga didengar di Johor Bahru hari ini berkaitan projek kasino di Forest City. Ada beberapa komen daripada netizen berkait isu ini. Selamat maju jaya Papa Gomo. Ambil keterangan aja, relax kata Mr Sakau. Saya rasa Papa Gomo akan kena dakwa kali ini. Kita jumpa lagi, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini pengakuan terkini daripada menteri besar perlis selepas disoal siasat oleh SPRM yang paling mengejutkan seluruh Malaysia. Beliau kata apabila ditanya apa yang sebenarnya disiasat oleh SPRM, beliau membuat pengakuan yang paling tak masuk akal. Beliau menjawab macam-macamlah. Itu jawapan menteri besar perlis terhadap pertanyaan mengapa atau apa sebab SPRM menyiasat beliau. Tapi terdahulu sebelum itu, kita telah ketahui bahawa anak Menteri Besar Perlis ini telah pun pernah ditahan oleh SPRM untuk siasatan dakwaan kononnya berlaku uh, pemalsuan dokumen untuk kerja-kerja yang tidak dilaksanakan dan membabitkan RM600,000 termasuklah pendedahan bahawa ada juga yang menyebut tentang air minum di Raja. Apabila Menteri Besar Perlis ini dipanggil SPRM dan telah disiasat selama berjam-jam, inilah jawapan beliau sahaja. Macam-macamlah jawab beliau. Selepas hadir memberi keterangan kepada SPRM selama sembilan jam, Menteri Besar Perlis Muhammad Syukri Ramli nampaknya tidak memberi butiran lanjut mengenai sesatan suruhan jaya itu. Ditanya mengenai kes dia dipanggil untuk dirakam percakapan itu, dia menjawab macam-macamlah. Menjawab soalan bahagian mana dia disiasat, dia berkata saya pun tak pasti. Wah ini jawapan yang memang sudah diketahui ramai orang selalu guna dan memang jawapan yang uh, telah pun skemanya sama. Bila ditanya sama ada tak tahu ataupun tidak pasti. Sukri yang ditemui di luar ibu pejabat SPRM di Putrajaya juga berkata, suruhan Jaya itu tidak akan menghubunginya lagi. Sebelum ini, Malaysia kini melaporkan Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki mengesahkan Sukri ditahan walaupun PAS mendakwa sebaliknya. Azam memaklumkan ahli parlimen itu dibebaskan dengan jaminan SPRM selepas kenyataannya direkod berhubung dakwaan kes salah guna kuasa. Laporan terkini daripada Harapan Daily menyebut bahawa um, berkait dengan isu Menteri Besar Perlis disiasat oleh SPRM ini, akhirnya ada satu laporan terkini yang kita terima iaitu SPRM mungkin akan memanggil Menteri Besar Perlis ini sekali lagi Walaupun pengakuan sebentar tadi yang kita baca Menyatakan bahawa um, Sukri berkata SPRM juga berkata Suruhanjaya itu tidak akan menghubunginya lagi Tetapi laporan daripada Harapan Deli menyebut SPRM tidak menolak kemungkinan memanggil semula menteri besar perlis Muhammad Shukri Ramli berhubung siasatan dakwaan kes salah guna kuasa. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, keputusan untuk memanggil semula Muhammad Shukri atau sebaliknya tertakluk kepada keperluan siasatan. Bergantung kepada hasil siasatan katanya ringkas lapor berita harian. Azam berkata demikian ketika ditanya kemungkinan SPRM akan memanggil semula Muhammad Syukri yang juga pesuruh jaya PAS Perlis selepas ini. Semalam Syukri ditahan bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009 membabitkan dakwaan salah guna kuasa. Ia membabitkan pelaksanaan projek pembangunan prasarana termasuk membaik pulih, menyelenggara pembekalan dan per perkhidmatan di seluruh Perlis sejak tahun 2022. Dia bagaimanapun dibebaskan dengan jaminan SPRM selepas hampir 8 jam diambil keterangan. Sekian untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini.